upacara pengebumian salah seorang penunjuk rasa semalam yang dihadiri ratusan penduduk Bahrain ini bentukan menjadi pertempuran dengan pihak polis. Pihak polis dilaporkan bertindak ketika orang ramai sedang meninggalkan hospital di mana mangsa timbakan sehari sebelumnya telah dimasukkan. Penggunaan gas pemedih mata dan peluru getah menyebabkan sekurang-kurangnya 25 orang cedera. Dalam usaha meredakan kemarahan orang ramai, Raja Hamad bagi Bahrain muncul di kaca televisyen, melahirkan rasa simpati ke atas kematian dua penunjuk perasaan itu. Beliau turut mengumumkan pembentukan satu jawatan kuasa untuk menyiasat kejadian itu. Namun, ramai masih belum puas hati kerana Raja Hamad gagal memberikan huraian ataupun mengakui perlunya tuntutan orang awam agar Perdana Menteri Sheikh Khalifa bin Salman Al Khalifa meletak jawatan. Beliau telah mentadbir Bahrain sejak ia mencapai kemerdekaan pada 1971.